Datuk Seri Hishamuddin percaya di sebalik dugaan besar yang melanda ketika ini, ia sebenarnya mempunyai hikmah tersendiri. Beliau menyifatkan insiden menjadi platform untuk mengukuhkan perpaduan rakyat. Apa yang pasti, beliau tersentuh dengan doa dan sokongan semua rakyat Malaysia tanpa mengira latar belakang keturunan dan agama yang mengharapkan kesejahteraan penumpang serta anak kapal pesawat berkenaan. Perkara yang sukar untuk satu dunia, bukan sahaja untuk negara kita. Tetapi pada masa yang sama, dalam ujian ini saya tengok ada hikmah. Pertamanya, rakyat Malaysia bersatu padu. Tak kira latar belakang, tak kira ideologi politik, semalam di parlimen, kita tengok kerajaan dan pembangkang menyokong 100% usul yang dibentangkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Keduanya, kita tengok semua telah mendoakan, tak kira daripada agama mana, untuk pesawat. Hishamuddin menjelaskan, perpaduan dan doa membantu pasukan SAR untuk tidak putus asa dan terus beri fokus walaupun ada banyak spekulasi sejak hari pertama.